Kita sambung kepada soalan berkaitan dengan penentangan di negeri Perak ataupun juga boleh dipanggil sebagai pembunuhan JWW Birch di Perak pada tahun 1875. Okey, dalam kelas yang lepas, okey kita telah melihat atau kita telah mengetahui bahawa setelah perjanjian Pangkor, perjanjian Pangkor itu menandakan sudah bermulanya campur tangan Inggeris di negeri Perak dengan meletakkan seorang pegawai Inggeris bergelar resident. Tugas seorang resident ialah untuk menasihati sultan dalam segala hal kecuali yang berkaitan dengan adat istiadat Melayu dan juga agama Islam. Dan residen Perak yang pertama dilantik ialah J.W.W. Birch dilantik berapa bulan selepas perjanjian Pangkor? 10 bulan selepas perjanjian Pangkor. Okey, dan tak sampai setahun Birch berada di negeri Perak. Beliau kena bunuh. Okey. Di tempat bernama Pasir Salak. Okey. Jadi kita sedang melihat faktor-faktor yang membawa kepada penentangan seperti yang dikehendaki dalam tema 2.2.3. Okey. 2.23 atau 2.3 2.2.2. Okey. Okey, dalam tema transformasi masyarakat. Jadi, kita akan lihat Okey, kita telah lihat pendahuluan, kita telah lihat faktor yang pertama iaitu kelemahan perjanjian pangkor di dalam kelemahan perjanjian pangkor kita ada 3 isi iaitu yang pertama apa dia? tidak melibatkan semua pembesar. Yang kedua ialah Nabi Ibrahim tidak puas hati dan yang ketiga ialah penghantaran atau penempatan resident lewat iaitu 10 tahun selepas eh 10 bulan selepas perjanjian pangkor. Yang kedua, okey kita lihat ialah kepribadian pengenalan peraturan baru iaitu dalam pengenalan peraturan baru pun kita ada tiga yang pertama adalah berdasarkan uh, berkaitan dengan penstrukturan semula sistem penghutang cukai yang kedua pula melibatkan undang-undang awam dan jenayah dan yang ketiga melibatkan penghapusan sistem perhambaan Okey. Faktor yang ketiga kita lihat ialah kepribadian residen itu sendiri. Dalam kes ni kita telah kita sedang merujuk kepada JWW Birch iaitu seorang pendesak dan tidak berdiplomasi dan satu lagi ialah angko. Okey. Jadi setakat itu kita telah lihat dengan huraian yang terperinci berkaitan dengan setiap satu isi yang kita telah lihat dalam video yang pertama. Ok, jadi kita sambung Faktor yang ke Empat Ok Iaitu sikap William Jervois William Jervois ni Ialah governor negeri-negeri Selat yang akan menggantikan Ataupun yang telah menggantikan Sir Andrew Clark Ok, jadi William Jervois, Gubernur Negeri-Negeri Selat yang menggantikan Sir Andrew Clark pada bulan Mei 1875 mempunyai sikap yang hampir-hampir sama dengan Birch. Maksudnya boleh dikatakan dua-dua tak memahami adat budaya tempatan, dua-dua agak biadab. Boleh faham? Sama sikap dengan Birch. Beliau bersetuju dengan Birch Supaya bertindak dan bersikap terh Tegas terhadap Raja Abdullah Malah Jowais berpendapat Bahawa penglibatan British di Perak Mestilah diperkuatkan lagi Daripada bentuk sistem Resident Jadi uh, Jowais Di sini dia tidak bersetuju sangat Sekadar ber Inggeris berhenti Sekadar menjadi seorang pe Penasihat tetapi mahu Lebih banyak penguasaan Terhadap politik negeri Perak Okey, ia ya, mestilah diubah Kepada satu sistem Di mana pegawai British yang digelar Pesuruh jaya baginda Queen Memerintah atas Nama Sultan Pembesar-pembesar yang ada Hendalah dipaksa Berhenti Ini keinginan atau inspirasi Ataupun asrat William Joyce Iaitu kuasa sultan disingkir terus. Maksudnya sultan bukan lagi memerintah mengikut nasihat seorang residen tetapi sultan tidak memerintah terus. Boleh faham? Okey, kehadiran Jewoys memberi semangat dan galakan untuk ber bertindak di Perak. Bertindak macam mana? Dengan lebih melampau lah. Okey, boleh faham? Beliau semakin angkuh dan mendesak Sultan Abdullah supaya mengikut kehendaknya. Okey. Jadi apa yang berlaku? Tindakan Raja Abdullah dan pembesar-pembesar untuk mengatasi masalah ini. Sekarang kita telah melihat semua faktor-faktor yang membawa kepada pembunuhan Birch. Semuanya ada berapa faktor? empat. Okey. Jadi kamu dah tahu semua, betul? Sekarang ni kita lihat masalah dah timbul. Apa pula tindakan para pembesar dalam menghadapi masalah? Masalah di sini merujuk kepada resident atau JWW Birch. Okey, kita lihat. Tindakan Raja Abdullah dan pembesar-pembesar untuk mengatasi masalah Birch. Yang pertama, pada 26 April, pembesar-pembesar Melayu termasuk Raja Abdullah telah berunding di Bandar. Bandar adalah nama tempat Urop Besar. Mereka bersetuju untuk menghantar memorandum kepada governor di Singapura. Yaitu dalam memorandum itu mendesak supaya JWW Birch A Jangan mencampuri hal-hal yang berkaitan dengan agama dan adat istiadat Melayu. Okey, ini kandungan memorandum yang dihantar kepada kepada siapa? Gabenor negeri-negeri Selat. Jangan membuat undang-undang sebelum berbincang dengan sultan dan pembesar-pembesar. Ha. Sebab Birch ini buat undang-undang tanpa merujuk kepada sesiapa pun. Dia datang, orang baru. Okey. Dia terus buat undang. Undang. Yang ketiga, membatalkan sistem pungutan cukai baru. Okey. Mereka mendesak semua sistem pungutan cukai baru yang diperkenalkan oleh Birch ini Dibatalkan dan hak itu dikembalikan semula kepada pembesar-pembesar Melayu. Boleh faham? Yang keempat, menyerahkan semua hamba yang diberi perlindungan di bandar baru dan semua hamba yang lari ke pangkor. Serah balik kepada tuannya. Ini adalah isi kandungan memorandum yang telah dihantar kepada Gubernur Negeri-Negeri Selat. Okey, pada bulan April tahun 1875. Okey. Waktu ni William Jevoyes belum lagi menjadi Governor negeri-negeri Selat. Waktu ni masih lagi siapa? Sebelum William Jevoyes siapa Governor negeri-negeri Selat? Sir Andrew Clark. Ok, kandungan memorandum ada berapa? Empat, jangan campur dalam adat dan agama. Jangan pandai-pandai buat undang-undang sendiri tanpa kebenaran daripada sultan dan pembesar. Ketiga, batalkan hak pungutan, uh, batalkan sistem pungutan cukai yang baru. Yang keempat, serah balik semua hamba. Itu dalam bahasa yang paling mudah lah. Empat. Tapi apa yang berlaku bila memorandum ini sampai? ke tangan Gubernur Negeri-Negeri Selat iaitu Sir Andrew Clark, dia tidak mengambil sebarang tindakan yang sewajarnya. Maksudnya Andrew Clark tidak memandang berat akan tuntutan ini. Okey, dia sekadar bagi nasihat cakap-cakap mulut macam tu saja kepada Birch. Okey, dan Andrew Clark sendiri mungkin tak sangka peristiwa ini akan membawa kepada pembunuhan Birch Clark. Okey. Permintaan tersebut tidak mendapat layanan yang sewajarnya dari pihak Gabenor Negeri-negeri Selat. Clark hanya menasihati Birch supaya bersikap bijaksana dan bersabar bila menghadapi Raja Abdullah. Itu saja yang dinasihatkan oleh oleh siapa? Andrew Clark kepada J.W. Birch. Kedua, tindakan yang kedua Satu memorandum, eh? boleh faham? Yang kedua Rundingan-rundingan terus diadakan oleh pembesar-pembesar Melayu Untuk menghadapi tindakan terhadap Birch Sultan Abdullah, Dato' Maharaja Lela, Dato' Sagor Malah Raja Ismail telah mengadakan rundingan-rundingan untuk membunuh Birch Tengok di sini, Raja Ismail merujuk kepada Sultan Ismail yang awal dilantik Raja Abdullah ialah Sultan Abdullah yang dilantik menerusi perjanjian Pangkor. Mereka berbincang cara-cara membunuh, membunuhnya, nak, macam mana nak bunuh, menggunakan racun, lagi ilmu gaib ataupun keris. Tindakan Birch yang paling keras terhadap sultan ialah pada 30 September tahun 1875. Sultan telah diberi kata putus menyerahkan semua pentadbiran negeri Perak kepada Inggeris. Baginda akan menerima sejumlah wang pencen yang ditetapkan untuknya. Last-last Birch pun fikir apa yang dia buat? Apa yang dia buat? Tak payah kamu sign dan sebagainya. Kamu serah semua tugas. Setiap bulan kamu akan dapat satu allowance habis. Boleh faham? Pencen. Maksud pencen tu apa dia? Uh, Habislah perikmatan kamu. Faham? Uh, dia datang sebagai penasihat. Last-last dia apa yang dia cuba buat? Take over. Okey? Okey, kebetulan peristiwa ini waktu ini William Jewis telah menjadi governor negeri-negeri Selat dan apa yang berlaku, William Jewis pula akan mengarahkan Sultan Ismail menyerahkan alat-alat kebesaran kepada Inggeris, bukan kepada Raja Abdullah. Boleh faham? Alat kebesaran ini sangat penting untuk menjadi seorang raja. Boleh faham? Okey. Uh, macam hari ini katakan berlaku perubahan dalam pentadbiran politik. Okey, pejabat Perdana Menteri baru telah dilantik contohnya. Tapi Perdana Menteri lama dia tak nak tinggalkan pejabat boleh tak? Dia tak nak serahkan kereta rasmi dan sebagainya. Tak boleh betul? Macam tu juga alat kebesaran ini perlu diserahkan. Tetapi sekarang ni persoalan timbul kenapa alat kebesaran ini tidak diserahkan kepada Sultan Abdullah tetapi kepada British. Boleh faham? Okey, jadi dalam keadaan tersebutlah mereka pun bengang dengan William Jewis dan Birch. Oleh kerana menerima ancaman dan ugutan, Sultan Abdullah menandatangani surat-surat pengisytiharan pada 10 Oktober 1875. Masih ingat surat pengisytiharan? Satu declaration kalau tak dia ugut akan ganti dengan Raja Yusof. Betul akan pecat Raja Abdullah yang telah diterangkan tadi. Okey, ada kaitannya di sini. Jadi Sultan walaupun dia dah sign Baginda Sultan dah sign Tetapi problemnya Sultan Abdullah tidak berpuas hati terhadap perkembangan-perkembangan yang berlaku itu okay? Dan telah menghantar keris kuasa kepada Datuk Maharaja Lela, maksudnya dia macam surat rasmi lah waktu tu Keris daripada Sultan Dihantar kepada Datuk Maharaja Lela Handle Uruskan Birch Boleh faham? Datuk Maharaja Lela Sebelum tu mereka bincang mesyuarat dah. Okey. Dan mesyuarat ini secara langsung tidak melibatkan Sultan Ismail. Boleh faham? Tetapi secara tidak langsung Sultan Ismail akan terlibat dengan memberi kata putus bahawa baginda Sultan Ismail setuju akan keputusan yang dibuat atau diambil dalam mesyuarat tersebut iaitu membunuh Birch. Boleh faham? waktu ni Raja Abdullah dengan Sultan Ismail dah berkawan balik dah berbaik. Okey. Jadi bila proklamasi itu telah dibuat sekarang okeylah diisytihar dalam TV, internet, surat khabar betul. Dahulu tak. Bila satu undang-undang baru dibuat kena pergi ke satu-satu tempat, kena tampal dan sebagainya. Okey. Jadi Sultan apa yang berlaku? Datuk Bahar Raja Lela menanti rombongan Birch yang akan sampai di Pasir Salak. Mereka dalam kempen memberitahu tentang sistem pungutan cukai baru. Okey. Di samping apa? Memberitahu seluruh rakyat tentang beberapa pengisytiharan yang telah ditandatangani oleh Sultan Abdullah. Mat Arsyad ditugaskan oleh Birch untuk menampal peraturan-peraturan pungutan -peraturan cukai dan lain-lain pengisytiharan. Satu pergaduhan berlaku di antara Mat Arshad dengan orang-orang Datuk Maharaja Lela dan Mat Arshad dibunuh. Sementara itu, Sepuntom, seorang hamba Datuk Maharaja Lela telah ditugaskan untuk membunuh Birch. Sempuntum telah menikam J.W.W. Birch sewaktu beliau sedang mandi di sungai pada 2 Disember 1875. Boleh faham? Residen pertama bagi negeri-negeri Melayu dibunuh. Residen pertama bagi negeri Perak dibunuh. Okey, dapat? Huh? November. Uh, kesilapan cetakan. Eh? 2 November 1875. Okay. Uh, ada yang bagus. Ada yang mengambil perhatian. Eh? Okay. Bukan Disember. November. Tiga hari sebelum sempat menyambut ulang tahun pertama kat negeri Perak sebagai seorang resident jadi apa yang berlaku Gubernur negeri-negeri Selat William Jowais telah menghantar pasukan tenteranya untuk menawan pasir salak sempuntum ditangkap dibicarakan dan dihukum gantung di bandar baru pada 20 Mei 1876 ok Dato' Maharaja Lillah Ngah Nga Jabar dan Pandak Indut yang telah menyerah diri turut digantung pada 20 Januari 1879 di Matang. Raja Ismail dibuang ke Skudai Johor. Okey, Raja Ismail sebab dia terlibat secara langsung, secara tidak langsung jadi tak kena buang jauh sangat. Manakala Raja Abdullah, Laksmana, menteri dan syahbandar dibuang ke Pulau Seychelles. Okey. Penentangan terhadap British di Perak merupakan penentangan atau kebangkitan menentang Inggeris yang pertama di negeri-negeri Melayu. Ianya diikuti dengan beberapa penentangan di tempat lain pada tahun-tahun yang seterusnya. Boleh? Ada sebarang soalan? Okey. Ada sebarang soalan? Ok, kita telah tamat penentangan di negeri Perak dengan berakhirnya peristiwa pembunuhan JWW Birch.